Andai kata ada di kalangan orang Islam kita yang fikir, alah bro, kita tak payah buat benda yang sama, Allah akan menangkan agama kita. Saya yakin Allah akan menang. Kerana menangnya agama kita, kerana lahirnya sekumpulan umat Islam yang nak buat kerja. Bukannya kerana dimenangkan begitu saja. Itu cara pemikiran orang yang malas. Saya selalu terima. Dan saya kata, I disagree with you. Dia kata, bro, tak payahlah kita nak dedahkan pergerakan kita, fokus agama kita je. Saya kata, minta maaf. Apa yang Allah SWT sebut dalam Quran ialah, ta'muruna bi ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kita mengajak kepada yang ma'ruf, mengajak kepada yang baik, mengajak kepada Islam dan wa tanhauna 'anil munkar dan mencegah mungkar. Bukankah itu kemungkaran? Habis tu awak nak saya dengar cakap awak ke dengar cakap Allah? Orang kata janganlah nak dedahkan pergerakan orang, suka hati mereka kita buat kerja kita. Memang kerja kita mendedahkan kemungkaran. Kemungkaran ini kita kena dedahkan. Mana yang tak betul kita kena dedahkan. Apa perancangan orang kita kena dedahkan.